kerajaan sedang berunding dengan beberapa negara besar dunia dalam soal penggunaan sistem Mas Sejahtera susulan pengiktirafan diberikan Kesatuan Eropah EU baru-baru ini. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin kata sistem Mas Sejahtera yang dibangunkan melalui Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI dilihat bersesuaian bukan hanya dengan EU dan negara lain, malah diterima Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Beliau berkata ketika ditemui selepas lawatan kerja di Hospital Raja Permaisuri Bainuan. Mengulas pengiktirafan EU itu, Khairi berkata ia satu pengiktirafan tinggi bukan hanya kepada Mas Sejahtera tetapi sistem di sebalik sijil vaksinasi negara.